Memandangkan wiper kereta aku ni dah lama, jadi aku nak tukar wiper baru. Kalau ikutkan aku dah beli lama dah wiper ni, cuma aku tu lah malas nak pasang. Hari ni kita pasang lah Sorry lah, berserabut sikit kereta. Okay, ni daripada Kamato untuk aku punya kereta Outlander. Jadi dalam kotak ni dia ada bagi wiper panjang, wiper pendek untuk belakang. Jadi yang aku ambil ni adalah untuk wiper depan dan juga wiper belakang. Wiper depan yang panjang ni 26 inci dan wiper yang pendek ni untuk sebelah sana dengan dekat belakang. Yang ni 18 inci. Okey, yang ni untuk kat belakang sana. So, kita buka dulu wiper lama. Senang je, buka macam ni. Lepas tu tolak ke bawah dan keluarkan. Wiper lama ni dah lama sangat dah dan tak grip, so kita buang je. Wiper baru ni buka macam ni. Sorry lah bunyi bising sikit sebab ada orang mesti ngumpul. Mula korang kena masukkan dulu macam ni. Lepas tu tekan dan dia dah jadi macam ni Lepas tu buka ni, masukkan. Tu lock. Jangan lupa cabut dia punya cover ni. Siap sebelah. Belah ni pula. Cabut dulu wiper lama ni. Lepas tu tolak ke bawah. Buang. Wiper baru. Pasangkan. Buka macam ni. Seluk masuk. Kuncikan dia. Tanggalkan. Belakang pula. Belakang ni nak buka senang je. Macam ni korang kepak sampai habis. Keluarkan. Dia mudah je. So, lama buang. Yang baru ni, Allah, jatuh pula. So, yang belakang ni kena buka macam ni. Then boleh masukkan, alignkan betul-betul. Dan alignkan macam tu. Lepas tu pasang balik belakang ni. Cabut. Dah siap. Mantap. Kita usah sikit macam mana wiper baru bekerja. Tembak air. Mantap. Mantap, babe. So, wiper baru dah pasang. Wiper lama kita buang pula.